Leman bukan sebarang leman tuh. Ini leman terbaik dari ladangnya. Ini leman paling cun. Saya leman. Saya berdiri di sini di depan ladang-ladang saya. Sebenarnya saya bukan gembira sangat dengan benda ni. Sedangkan dalam kampung saya ramai yang ada ladang. Pak Akok, Pak Ayok, Pak Abu, semua ada ladang. Jangan buat saya marah. Ya? Saya nak hidup aman dengan ladang-ladang saya. Biasa budak ni. Pemenang bagi Miss Alam Semesta jatuh kepada Miss Kolong Pong. Itulah dia pemenang kita. Oh. Miss Kolong Pong, awak sebenarnya mistaken. Sebenarnya kesilapannya bukan kepada saya, tetapi kepada kad ini. Kamera boleh zoom? Tak boleh zoom. Saya datang sekarang. Jadi saya sendiri yang tulis. Awak bukan Miss Alam Semesta. Awak mistaken. Saya dah miss call tadi. Penerbit dia pun tak jawab. Sebenarnya bukan Miss Kolong Pong. Miss USJ. Okey, Miss. Awak USJ mana? Saya USJ 2 nampak kecil ni. Saya baru je nak lawa awak menang. Tapi awak USJ 2. Tak boleh. Sebab dekat situ selalu jam. Kalau USJ 9, kita boleh kira lagi. Kita boleh consider juga. Minta maaf. Minta maaf. Saya patut pindah hari itu USJ 9. Ya. Jadi pemenangnya adalah Miss